bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. And George was never my scene, and I don't like Star Wars. Say Rose, I say Royce. You say God, give me a choice. Say Lord, I say Christ. I don't believe in Peter Pan, Frankenstein or Superman. All I wanna do is kepada Abang Totoy kat belakang sana. Lambai sikit Abang Totoy. Siapa nak buat grill dekat Melaka, sila jumpa Abang Totoy. Dia punya grill dekat Bukit Katil. 25% saya punya. Terima kasih kepada Abang Fauzi dekat belakang sana. Siapa nak buat insurans boleh cari dia. Tapi dia jumpa sikit lah. Encik polis yang ada dekat belakang sana, sekejap kita ada wakil Encik Noriza masuk ke belakang sana. Terima kasih kepada anggota-anggota PDRM kerana sudi menjaga lalu lintas. Terima kasih kepada diri saya sendiri. Terima kasih kepada penonton-penonton yang ada. Terima kasih kepada ahli keluarga, rider-rider yang menyertai pada pagi ini. Terima kasih pada semua. Terima kasih kepada tuan-tuan rumah yang ada di sekeliling. Terima kasih kepada tuan-tuan kedai yang ada di sekeliling. Saya kena pusing sebab sekeliling. Terima kasih kepada nelayan-nelayan yang sanggup tak turun ke laut semata-mata nak tengok jamboree. Yang senyum kat tepi sana, kesian dia tak dapat kayu, tulang tercabut. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Encik Yahya Abu. Semoga anda kuat hari ini. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada diri saya sendiri. Terima kasih.
kepada siapa-siapa yang nama saya di MC, saya alihkan nombor ada di apa yang semua bayaran boleh dikira. Abang-abang Yasin 31 man, saya free, kalau nak ambil jadi MC boleh. Terima kasih. Terima kasih kepada abang-abang yang sudi ambil kamu saya. Kamu tak banyak. Terima kasih. Ah, okey. Ambil gambar tu. Kita ada juara yang lepas. Cik Nurul Ain. Ya. Bawa mana tu dah sampai traffic light. Terima kasih kepada kaki tangan hitam yang ada pada hari ini. Terima kasih kepada Abang An yang sibuk tengah WeChat ke SMS ke. Takut jadi saya balas abang. Terima kasih abang. Terima kasih kepada Joe Saitiba. Jauh-jauh mendapat kebatan dari suara Allah Ta'ala. Diumumkan ketibaannya Abu Ahmad Dato' Razali bin Hadi Ibrahim Timbalan Majlis di Jabatan Perdana Menteri melengkap ahli Parlimen Muar. Terima kasih. Say hey! One more time say hey! One more time say hey! Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kepada Yang Muhammad Dato' Razali untuk turut sama pada pagi ini. Dijemput Yang Muhammad Dato' Razali untuk bergambar, sesi bergambar sebentar. Ada. Okey, mungkin di sini yang Bapak Dato' ada nak menyampaikan ucapan sedikit ke? Lima kata perkataan. Atas tu sebelum tu. Okey. Come here.